Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur hari ini menjatuhkan hukuman penjara berjumlah 72 tahun dan denda RM210 juta ke atas Dato' Sri Najib Razak. Ini selepas bekas Perdana Menteri itu didapati bersalah terhadap 7 pertuduhan, pecah amanah, rasuah dan salah guna kuasa membabitkan dana RM42 juta SRC International Sdn. Berhad. Keputusan dibuat Hakim Muhammad Nazlan kira-kira jam 6.30 petang tadi. Ketika membacakan hukuman itu, mahkamah memerintahkan Dato' Sri Najib dihukum penjara 10 tahun masing-masing bagi 3 tuduhan pecah amanah wang RM42 juta milik SRC International Sdn. Berhad. Hakim turut memerintahkan Dato' Sri Najib dikenakan 12 tahun penjara dan denda RM210 juta atau jika gagal bayar 5 tahun penjara bagi tuduhan menyalahgunakan kedudukan. Manakala bagi tuduhan pengubahan wang haram pula, hakim memerintahkan tertuduh dipenjara 10 tahun bagi setiap tuduhan walaupun